Wait, let me smile, put in the middle. Okay. Alright. Tes tes. Se la pras. Hai Yuki, halo. Play Pokemon. Boleh. Ibu. Thank you for the like. Aku ketek. Upgrade. Nice. Lelele. Tay liệu. Ui. Có một chén. Ken. Chưa có một chén. Pro tu cắt. À lắm. Ken. Plus 10. I need double hit. No double hit, I lose. Ya, sulit. Dang it. Sulit gila.
Siapa hit? Woi. 1 2 Pia. HPI. Ken lah, Ken. Hey, Yaron gila yu. Alamak yu. Woi, change. Give me double hit. Double hit. Wah. Alamak. Ah, 1. Okey, okey, boleh lah 1. Wah. One more, one more. Boleh. Alamak, stop. Ayah, goldak. Hey. Sakit lah lah. One basic. Dah lama. Tengok lagi. XP. One potion. One potion got help lah. I don't know ni. Macam tak. Go. Balik. Ah, nice. Alamak. Ya, dah ini.
this. Quick attack. Come on, Elizabeth. What the heck, man? Kaman-kaman. Dang. One. 100 more. Aiyah. Ada 200 more. Shit. Ini sama. Wait. Oh no. You get it. Ooh. Okay. You can play Zapdos. Zapdos. Yeah. Tolos. Kurir. Alamak, kita rutin. If I swap any one of you, you should be dead.
skill up. Come on. Yeah. You are dead. Follow. Alamak, Pikachu. Let's see. Like this. This one. Draw two cards. Sand Slash. Nah, that's what I want. What do you hear? Oh! Oh, my boy. Boom! 30. Oh, shit. Not bad. Oh, him. Sure, why not? Oh, Sand Slash. Heal the Pikachu. Look at. I made Mankey. Nice. I like that. Go. Easy clap. This one. What do you need?
That's why I can only play Darkness. Darkness doesn't really have... Okay, Psychic type. No, go with a Psychic type, huh? Sure, yeah, I'll do this. So if I do 50, it should do 50, right? If I do 50, and then 60, huh? That kills, okay. Go! Boom! Nice! Which is fine. Change it? Maybe not. I wanna heal. Sure, heal it. So I do 50. So if I buff you, you could be able to kill it. Right? I think so. Go! 40. This is quiet. Well. Come on, this time. Aw, oh, me. I don't want 60, 40. Damn it. Wish I can put him on the burn. Okay, that's it. Can you kill me or something? Maybe not. Okay. Should be dead. Yep. Okay. At least I won. Nice. Can I play it? Fighting? I'll try fighting. Fine, I'll put a cube. Attack me twice, come down to 40. And well, that's fine. Okay.
Come on, baby. Nice. Got one. Oh, kind of bad. Kind of bad. Either one is gonna die. Survive once. That's all I can do. Let's swap you off. Attack 50. Oh, ouch. 30, 40, 60. Ow. Should I? If I kill this one and I win. Ew, my boy. Swap. Got you at least. Get you. Damn. Got a bat. I can still survive.
Rapi. Nice. This one I'll grab up for my bait. Go ahead and see, huh? Okay. Splash. Can I make it tanky? Maybe. Let's do this. Try Misty. Go. I'll take that. One, two, three, go. Okay, pretty much got this in the bag. Five wins. Okay. Oi, Hiro. Oi. Hiro. Apa? Tertidur eh? Tidurlah, sudah pukul berapa? Main apa DVD ya? Tak dah, main Pokemon. Aku nak main DVD tapi tak jadi main tu. Kena buat kerja ni. Ni baru settle kerja. Bos panggil ni? Bos panggil ni? Bukan lah. Kerja nak kena isi borang. Lepas tu nak kena hantar dekat ni lah. Ni kerja ni isi borang je. Tapi langsung lah tadi. Tak main DVD ke? Tak main DVD dengan yang lain ke? Tetap yang Kuro tadi keluar. Dia tak tahu pergi mana ke. Apa tu Kuro masuk lah tadi? Awal lah. Like what? Before 5, 6, 5, 6, 9, 10. Adalah dia masuk tadi. Tengah main Pokemon. Sini ke? Ya, like Pokemon PvP. Main dekat PC je. Ah, ini phone game, my phone suck. So I play dalam PC lah. Ini sekejap. Apa ni? Pokemon apa? Baru keluar. Generation ke berapa? Ini baru first generation punya kot.
semua ada Charmander, Mar, Squirtle, Ball besar. Ni kat phone. Kalau main pun boleh. Online lah. Ah, online. Banyak solo pun boleh. Main lawan bot dapat kad. Eh, apa ni? Mau setup tak nak setup? Tunggu 10 years. Hello. Tengok main online kena tunggu orang juga. Mana boleh macam. Wah, Zapdos sudah. Allah my. Terus Zapdos ah. Ha? I like my weakness electro. Lapras. Oh, Lapras. I trust you. Lapras ada generation 2 ni. Misty. Yeme. Oh, boleh lah. Oh, boleh lah. Meh. Tukar mari. Lain dengan tupai mana? Tak masuk lah. Ada, dia kat sebelah. Satu main COD, satu main Genshin. Tengah mencarut. Kojak-kojak. Aku datang inilah stream sendiri. Kata banyak mencarut pula nanti stream. Member koyak banyak. Member rajin mencarut ramai COD ya. Sabrina, penting Arono wah yang mana tu? Seperti, boleh tak seperti? Wih yo, ada Blastoy bang. For now, should I retreat or should I retreat lah? Bukan niat. Karena Sabrina lah suka tinggal. Pikachu. This one gak 100 itu boleh gak? My attack actually no good. Sus electric. Punya masalah nih, ada mak. Hihihi. Taikan, boleh. Taik aja. Mal belief. Pokemon ni best kalau dia buat macam game macam Digimon tapi tak ada game. Cuba kalau macam dia orang buat Digimon kan ada banyak kan macam game Digimon World, lepas tu Cyber Sleuth, lepas tu Digimon lah. Kalau Pokemon buat macam tu kan, I think it would be like a drop the bomb. Everyone Digimon World In my generation first, kalau PlayStation Digimon World, lepas tu Digimon World 2 tak sukses sangat. Digimon World 3 sukses juga. Digimon World 4 dia start using weapon if I'm not mistaken. Lepas tu Digimon World 4 if I'm not mistaken PS3 ke PS2? PS3 kot. Lepas tu ada. Yelah, lepas tu orang buat Digimon World Next Order tu diorang PS4. Lepas tu dah masuk dalam Steam. Digimon World Next Order dia macam reboot version of Digimon World yang first punya. Dia punya style gameplay pun sama je. Animation lah, macam nampak karakter Digimon World first tu dia dah jadi lecturer. Dia lecturer untuk Digimon World Next Order. Best lah, seronok. And then, diorang tengah develop new game lah.
Tapi harap-harap aku rasa dia lari. Lari lah Pikachu. Lari kot. Kata lari gak mati dah teman. Kata lari gak mati. Lawan lah. Lawan lah. Yuk main lari-lari, boleh menang. Baby lah. Dia berapa-apa ni? Tak nampak. Because it's my weakness. But you are dead. Kau tinggal 30. Aku bapa apa? Aku bapa apa? Tunjuk-tunjuk ya. Ambil lah kau. Adukan kau. Sung. Bye bye. Oke. April boy. Ah ni. If you main boleh beli curi kat orang. Curi? Ah, mimi. Oh, boleh macam ni ah. Kalau kita menang kita ambil tak, lah. Tak kawan-kawan punya. Boleh curi kawan punya. Ah, wait. Let me show you. Claim dulu. Ah, ni. This one. Ini. Ah, boleh curi kawan punya. Curi macam tu je. Ah, tapi dia ada lah dia punya ni. Cooldown dia. Oh, I see. Ya. Dan dia dah 2 prize. Tiga. Tiga this one is the special punya. Special card. Right here. Boleh curi. Hehehehe. Apa ni? What is this? My god, red. Sudah tengok lah. Very red. Benar lah. Okay, nama. Bull. My cut. Pack. So, every day you get like 2 pack. Tengok the pack yang ada sengit-sengit sikit. They say pack sengit-sengit ada special card. Okay, faham. Tak ada bengkok lah. Ini semua banyak streak. Bengkok macam crooked punya bengkok. Crooked bengkok. Ni macam ada sikit. Apa eh? Macam ada bengkok sikit. Ada bengkok. Ah, di Bangko ada higher chance. Oh, special card. Wee. Okay. Oh, lapar. New. Okay. Do this energy. Eh, not bad. 3 extra energy. Dah collector generation yang baru ke? Tak ada lah baru sangat. Dah collector tu. Kalau baru sebab, lagi lah banyak. Sebab aku main ni Pokemon Go dulu lah. Berapa dah stop main masa bulan 9 dulu. Masa start main bulan 5 tu. Sebanyak ada aku bangun. Tapi lapar dah lama lah kan. Lapar selama tu yang first dan ducklet tu yang itik tu. Itik. So tengoklah semua kad boleh kumpul. Then you build your deck lah. Yeah, build my deck. Ini fighting ground. Ini Bulbasaur punya deck. Ini Mewtwo punya. Ini electric. Electric eye teruk lagi. Ini ada Charizard. Water deck macam tai. Kan you starting tak ada kad kan. Dibagi lu rental deck. You boleh rent. Bagi lu pakai lah. 10 times or something like that. Mana dia? Card boleh evolve tak? Ha? Card tu boleh evolve tak? Boleh. Macam tadi I play. Bukan ada evolve kah? Yang ni Squirtle, Watertail. Jadi belas okay, kot. Macam nak kita kumpul specific card. Macam apa tu? Bubble Soul tu. Lepas tu dia boleh jadi Evolsoul. Tak ada. Dia asing-asing. Dekat asing-asing. Kau kumpul dapat sama let's say this one lah. I got 4 kan. I got 4 ni. So you boleh letak shiny-shiny lah.
shiny. Oh, shiny. Okey, faham. Ha, you boleh letak shiny. Duplicate. Alamak, tekan lah. Show me my most duplicate. Ha, macam ini paling banyak duplicate. So I got 6. So I boleh buat mana satu? Mau meletak shiny or you want to put fire or you put pokeball? Apa cute? Oh, boleh. So when you put, when you play the card, dia keluar dia punya effect. But bila kita main battle card tu, dia ada effect apa-apa tak? Ada. Ke dia just showing shiny je? Dia show lah. Masa kau main. Oh. Itu. Kenalah macam tu baru. Ni dapat banyak. Dia punya lagi power. Kita yang main free. Okay, faham. Eh, I put the shiny shiny. Okay. Letak love love pun boleh. Put some bros pun boleh. Cute cute. Alah, game ni free. Cuma ni ya, download boleh main dah. Tag. Ni, tadi I make this one. I put the hijau. So letak I play hijau. Adalah dia keluar hijau. Kau punya, you lawan this. They give you the apa lo? Reward. Oh, tournament lah. Tak, ini solo solo. They give you card. Yeah, this one. Lapras. Ni. Ni my Lapras I get from here lah. Dah dapat ini. Okay. Dia ada event. Belum habis lagi. Sampai 18. Dia sempat beli. ni deck. Rental deck. I will give you rental deck. Kan starting you tak dekat kan. Starting tak dekat pinjam lah. Boleh main 10 times pinjam. Pakai surah 4 kali. 6 times. Mau lawan Lapras main kat sak. Apa? Binti deck. Aku tak dekat tu. Bila apa deck? Macam worse than mine kan. Tak mahu lah. Private match. Play with friend. Lawan with friend. Jadi challenge tak? Challenge yang macam boleh buat. Apa mission? Cuma tu. Mission. Ada banyak. Banyak mission. Ini collect card punya. Ini buat deck punya. Ini I sudah done lah. This one the meow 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 punya. Si buat card sleeve, play mat, meow coin, meow icon, back draw. Banyak cute-cute. Boleh tukar-tukar. I want this one. I need two more metal type card. Then I boleh beli my Mewtwo punya coin. ni. Ini ada icon kan. So just now buy then you boleh letak icon. So people apa kat you have. How do I this one to show off je lah ni. Tapi if people like, if people like, you get apa point boleh beli benda. Oh, yeah, I see. Boleh like. Like. Oh, tupai pun ada eh. Tengok tupai punya kat. Oh, kepak. Kepai. Ini show off, show off punya. Mana ni? Edit. Okay. Ni my tajuk I letak my pipi. Hey. Tadi tengok kau punya tu. Bagi you like. Here. Tengok shiny mana shiny. Tadi lain kau punya deck. Oh, ala kazem. Ini boleh letak. Alamak. Ini terlalu penuh. Okay, wait. Members spam like. Dik-dik-dik-dik. Tengok pai punya ni. Tengok pai punya deck.
Prime nya deck. Oh, kenapa nih? Oh, golden bila, member. Bila last main ni? Bila tupai last main ni? Baru lagi ke kot? Ada kot. How to see when online? I think ada kot. Sini kot. Last online. Bode! Ah, katoi pai. Bode pai. Member dapat shiny. Kita tak ada main dah. Member dapat shiny. Kita tak ada main dah. Katoi pai. Eh, shiny ni mahal ni. Shiny dah dapat bayar tu. Boleh kena curi tak? Dia punya shiny tu. Maybe. I don't know. Sebab yang yang bagi kau curi tu dia random-random. Dia bagi kau curi member punya. But then don't know when. Itu pie punya, golden punya. Golden banyak mahal loh. Paling bawah sekali punya itu. Misi ya, paling bawahnya. Nih. Oh nih, paling mahal loh, 2500. Lebar apa lagi ya? Kau beli banyak. Wah, 5500. Eh, sampai sekarang pun belum spend lagi ya. Ini 400 saja. Member power apa golden tu tanam itu dah. 3 win. 5 win tu up rank. Kalah main lagi. Bagilah nuk. Bagilah nuk sikit. Ya, level 12. Level 12. Lepas semua level tinggi. Tara noob sudah. Aduh hai. Aku sakit. Bolehlah. Alamak. Baikkan. Eh, Kuro. Hai Kuro. Mai Pokemon. Walau eh, apa ini? Wah, RGB new ya. One lah ya, the mobile punya. Ah, free punya. Oh. Wah, babi yuk. Tak ada tengok orang misti dia. I think I fuck dia. Oi, satu. Oi, I GG dia. I die dia. Alamak. Isyang. I bengkak lah. Habis lah. Ayam mah abang. Itu lah GG lah bang. Give it in. How to play? Eh kalau kita boleh upgrade lah. Beli wolf nya. Ni what later squatter boleh jadi war turtle. Eh. Give me lah. But you need to get the club or boleh. Alah, of course. Wah, how are you? Ini little Pokemon versus legendary or? Ah, saya pun ada Ate Chino ni. Go. Oh, legendary. Ate Chino lah, wah, Ate Chino. Mau upgrade dia dulu, ah. Mau upgrade. Mana Ate Chino aja lah. Mai. Ini second strike. Pokai dah lah. Actually quite strong lah. If enemy, I add 60 more damage. Oh. Quite strong punya. Tapi ni legendary, sudah pisang. Eh. I lose lialai ini. Babi dia. Member ada RGB lagi yo. Walau. Wah, RGB. So hai lo. EX ah. Alah, EX RGB. Oi, DG dia. Oh, tiga. Tiga dia. Oi, my hope. Oh, semua mampu. Babi dia. Bukan water versus water, tak ada rasa. Ah, ada lah. Just tak ada wing lah. Ini GG lah bang. Oi Blastoy, tapi ay tara water tu. Fuck. Misty, help. Every turn you get buy lah. Power. Give me hit, give me hit. Oi. Tiu lah. Fuck tiu. Tara energy. Sedih lah.
Nanti nak try download lah game ni. Boleh main lama-lama. Ai mati dia lah tuan. Ai lat. Gigi dia. My cat. Kurap sang dia. Tak boleh lah bang. Matilah. Yeah, I grab dulu eh. Tidur okay. Dulu. Okay. Alright, connect. See you soon. See you soon. Wah, ikan mati dia boleh. Hehehehe. Eh, baru datang water tu. Tapi emang mati dia. Okay lah, upgrade. Nanti boleh cari beletoy. Pecat. Boleh lah. Hebo this. Kacau him. Change your card. Give out you. Oh, cannot use active card lah. Cannot use active card. Kena tukar. Tukar dia. Wah, tinggi yo. Pakau you. Wow. Oh. Ambil balik. Ada yang kena kill me dah. Terjipai dah. Wah. Walau weh, lawan Misty lagi. Main Misty selalu tara laki punya. Walau. Enemy always get punya. Tara punya. Dia sedih lah. Bye, mati lo. Try lah. Bye, di sambung. Ni bot or real player? Real player lah. PvP. Oh. Try lah. Try die leo. Sudah kalah leo. Ah. So you cannot die 3 Pokemon lah? Oh, if you use EX leh, your count is 2 point. Oh. Papi lo, kalah macam bunde. Tamau tank. Ini ada ranknya, ini naik rank. Mana ranknya? Si rank, ada rank. Ting, naik macam atas. Ini jadi legend. Apa atau no apa legend? Commission nah. Win 5 versus. Saya baru kena tapau aja lah, win apa. can steal friend punya Pokemon punya. Ah, steal how? People open pack, then you can steal satu. Oh. Nah nih, boleh steal satu. Nah, boleh stealnya. steal Japanese kau suket. Different language punya peristiwa. Siapa ni language ya? Spain. You want Spain also kan? You want France also kan? Germany also kan? Itali, Portugal, Japan, Korean. Ini tata apa? CHD. China. I don't know why CHD. Cicai lah. Okay. Mama meh. Kalah cicai. Walau kena tapau le orang starting guna legendary kau le suai. Level. Ting. Yeah. I don't like to go first punya. Go first away banyak. Wah dah le. Wah. Tapi deh. Maybe I play this one. Ini tenang. Play lah deh pas. Ciu first. Oh, ini mau main apa? Gyarados. Mau main Dragon Knight. Papi dia mau main Dragon Knight. Okay. I know what you're trying to do. Let me try this first. Give me coin lah. Hit. I want hit. Nice, hit. Satu pun okay lah. Ini speed tadi nanti. Okay lah, puji ya bos. Cuk. Arah satu liao. Boleh. Kena electric and water. Baru boleh. Ini magic cup. SP
splash buat damage punya. Itu splash tara damage. Bukan magic card splash tara damage punya. Ini tipu ah. Wah, ini tara weakness punya. Oh, hello. Dragon type mah. Dragon type tara weakness. Dragon type versus Dragon type mah. I remember that's the weakness war. Nah, ini tara weakness. Macam weakness is Dragon type itself. Kita cool first. Should I put you first or put you? Kita cool also no bad mah. Can start attack lah. Oh lah, ini dua. Tara. Oh. Ini dua, and turn pas. Dua dulu. Ini upgrade jadi Dragon Knight ini lah, highlight. Hehehe. Wah, lapran lah. Oke. Main lapran dulu. Mau tukar lapran ga? Gue mau tukar. Kita poison you until you die. Oh, double electric. Cuma elek, cuma water bu. Oh, kerap ni. Wow. Kena. Hewan. Oh, ada isp. Mana dekat naik dah? Hehehe. Highlight lu bung. Woi apa ni bebet? Hehehe. Bebet kecil. Okay lah. See what I get. Lapar lagi. Duplicate no use lah. I can put the sign lah if I want. Oh. Boleh lah. Butukan. Let me see what I get. Water. Pokeball lagi. Pokeball lah. Squirtle lah. Squirtle boleh. Squirtle boleh jadi water. Go. Alay. Mampang. Biar. Poison dia. Poison or take the end damage ah. Ah, end liao, take ten. Mari bang, leh. Wah, beban upgrade. Yeah, Dragon Knight. Mewtwo. Oh, Mewtwo ya, boleh. Pakai saja. Tak berapa rare pun boleh pakai punya. Kalau mau buat. Jangan tu bebek. Oi, bebek keluar apa? Anytime you can swap one lah, is it? Boleh, but you need the raw energy. You see, this one cost one energy. Oh. Wah, do I want to fuck him up? Want to force him change? Ah? Want change or not change? Change saja lah. Change saja lah. Ini lepas tu hit. Tengok which one you want to change. Make sure you change Lapras mana. I think it change Lapras. Bagi Lapras lah. I know you want to put Lapras. Or else the other die one. Bagi cup confirm die one. 30 aja. Hey, bagi cup. Attack. Mampui lah lu. Beating lah tu. Beating. Beating ikan. Dapat satu, dapat satu. Okay, go. Good, good, good. Sandbag ada bubble lah. I know you want to sandbag bubble. Tahu lah. Alah, you want attack mah. Marowak. Kalau main Mewtwo, main apa psychic lah. Janganlah main Marowak. Alamak. 30. Boleh, boleh. Cukup sampai. Sampai 2 turn lagi. Bubble ring. Oh, baru dapat. Ini ya mas, plus 10. Plus 10. Lempang ini 50, 70. Tak cukup deh. Oh, swap lah. Oh lah, pakai this lah. Boleh lah. Ini tambah damage. Plus 10. Lempang. Yolah, baby. Wah, kena poison. You no change, you die. Wah, banyak elektrik ya bang. You salah leh, ini air lah.
Abang, ini air lah. Yuh, kita kering buat apa? Ah, bukan bawa masuk. Go bench then no kena toxic sudah. Go back bench tak ada toxic. Oh, I put this here first. Mau tukar weh ya. Weekend lah. Pula pras lah. Nah, so I cancel one cost, cancel two cost. Cancel two cost, retreat, tak payah cost ya. Yeay, free dia. Alay lapra, besar lapra. Lu lapra lagi so. Ya. Antam lu muka hilang. Boleh lah, wang sebelah lah. Lu semua orang mah mati lah bang. Ayo petripa elektrik. Gila lah lu. Abang salah elemen lah lu. Kita ada lah. I think he put salah ya. I think you should put double energy one. Water and electric. Ini pergi peletak apa? You sure you wanna drive ah? You sure you wanna drive? Come lah, wanna drive. Come lah. Macam main takut lu pun. Ayolah. Udah mati lah bang. Sudah cancel dia. Ah, surrender ah. Surrender dia. Apa surrender dia. Ayah, bagi I get 3 point lah. Senang orang. I think he build the deck wrong dia lah. Itu orang. No water. Ah, thank you lah. Thank you lah. Ini thank you. Alah, taruh water. Syupu water punya. Boleh letak water punya. Campur-campur punya. Six. Ini mountain. Dan depan. I think kan mah. Mana? Sini. Let's say this one lah. Energy. Yeah, I think you can pull one eh. You can pull like that mah. Water, electric. I think you didn't pull lah. Itu orang bodoh. Play double but then tara letak. Aduh. Ah. Random dia terus aneh. Aduh. Rampai lagi ya. Oh, Ashraf sudah kena. Random dia memang terus. Tara kena. So, oh, I got tank loh. Walaupun naik lempang gitu. Oke ya, rombek-rombek. I want cari zat pack. Cukup kan? 11, oh cukup. Lele. One day get 2 pack. Lai. Cari bengko-bengko punya pack. Bengko-bengko pack. Hide. Betul. Ah, member mah auto battle lah. Boleh. All the same lah kan? Ada satu bengkoknya. Sometimes ada bengkoknya. People say bengkok ada more ramnya. Hey, you see the top? Top. People say bengkok ada more ramnya kan? Bengkok siki pun boleh lah. Tara bengkok. Tara bengko. Ibut tara bengko. Jadi nah, tara bengko ah. Bengko get EX. This morning may bengko. Tara bengko banyak semua. Okay, nah, may. Speed. Ting. Inilah. I choose you. Oi. Bodyver. Oh, new ya. Sweet. Mau pick spek ke. Oh, macok. Macok. Oh, boleh. Ada tukat newnya.
apa? Paimon main kan? Paimon main boleh. Become dia apa? Special punya. Private match. Paimon main macam apa ini? Merah merah. Oh, complete. Wow, what is that? Complete. Sampai melawan lah. Sampai lawan kami. Okay, open. Enter password. How to enter. Generate. Oh. Ini copy. Ambil. Oh, baik. Lebih baik. Okay lah, aku main putih lah. Main putih. Main putih tu. Tak ada elemen ni. Tak ada elemen ni. Putih. Meow meow. Ada no fun no. Eh? Oh, dah. Kamu yang loop saja. Ada. Oh, dah different different ni. Ayah, bimbulu. Everyone punya weakness different. This one weakness fighting, ini weakness electric, ini weakness fire, semua lain-lain. Bakal lah is good lah, means you ne, the energy you put apa cincai pun also come, boleh main. Mana pai? Comment. Searching om, oh boleh om searching. Mana pai? Pai lah ini. Auto battle lah. Okay, okay. Pai pakai auto battle. Okay. My coin. Nyam-nyam ya. Nah, pai. Di my card. Stream sniping. Stream sniping lah. Show you my card. Pas mah. Oh, ada pai ni. Play a coin if hit this guy random card from hand. Wah, ini banyak sohe. If hit, random card kena buat. Ini mana OP? Cuma attack once get one free card. Eh, buat letak api tu lah. Draw two card first. If hand no more card, how? Hand no more card. I don't think. Oh, deck no card, never mind one. Deck no card, never mind. You can play with me. Deck no card, never mind. Boleh main lagi. You tambah one lah. Tak ada lah. You end bro. Normally we end before you take tada card lagi. Emang kena lempang dengan kita liat. Piak. Hehehehe. Ini apa ini? Is Pokemon take minus 20. Wah, not bad. Cannot kena lempang ah. So weak ah. This one ah? This one take minus 20. So that means if you 20 damage attack me, no damage lah. Oh, got 20. Minus 20. Ayo, main meow meow. Kena bakar liat. Letak lulu-lulu. Mau upgrade lah. Mau upgrade kata mau upgrade. Tak mau upgrade dulu lah. Later use my cat. Heal dulu. I want to use the skill. Lempang ni, then I get one free card. So low or damage? So low lah, but you give me one card Nice eh. Skill OP eh. Oh. Magic card. Bad. Apa-apa jadi mam main. Nanti Charizard kalau lah lain. Pada apa kuda? You got Charizard lah. Member ada shiny. Golden Charizard paling mahalnya.
Eh, ada tikus. Bukan tupai aja di tikus. Hei, makan es. Oke, boleh. Hey, Wolf. Tak payah tukar lah, gampang aja lah itu. Nah, 40 not day. 40 not day. Boleh lah, gampang aja. Wow. Wih. Ayah. If head I can throw your head. Throw your head kan ya. Tukar kan? Ah. Nah, nice. Throw an opponent punya hand lah. If hit, discard a random card from your opponent. Oh, OP ya. Tanya soal hai. Weh, luka leh, what the hell. Wah, apa bully main di kita bukitnya orang. Alamak. Apa bully main di Little Boy. Oi, sakit lo. Mati lo, Boy. Tak boleh lah macam ini. Jadi tanky, Boy. If you evolve earlier, then you take 20 less damage mah, kan? Yalah, take 20 less damage. Lebih boleh lagi lah. Increase. Ini, oh ini pasif ni, pasif boleh. I want the bumper, tapi tak ada bumper, boleh lah. Wah, dah mentor lah dia, wah ini member nya, picture nya cantik. Makan duit lah. Eh, tikus orang jadi power dia. Eh, jadi tikus ya. Walau. Tikus. Oh. 20. Even though it's 40. Ini lempang ni jadi 20. Oh. Can survive lah. I need 4 energy. Banyak energy. So. Buka, tengok buka. Buka ni 3. Cost quite high. Yeah, maybe play others. Play Bishop. Nanti main Bishop. 70. Boleh, boleh. Bishop, Bishop. Aiyah. Nama ya, tank, tank first. Wah. Wah, capek Leon ya. Nanti cari Zan ya. Thailand. Ayah, tarap bebet me, apa bebet? Okay, bisa ready dia. Bisa kalau boleh lempang orang. Kita tarah hile, malau. Ini sudah pakai dia. Teng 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 teng. Wah, eh. Wah, apa nih? RGB punya kutu. Wah, woi. RGB sih. Hanya RGB ya. Nah, ada semua lari teh. Woi, bebet. Tapi ya, tara ini restarting punya bebet. Shit. Alamak. Tara starting punya bebet. Ang, apa lewa? Ya, kena biasa nih ya. Tadi ya, tadi biasa ni dia. Waste time. Tunggu cari tak kelak. Wow, 10 lagi. Selamat pagi. Hey my bumper. Give me bumper. Oh ada lah, finally. After 10 years. Keluar ni. Kita boleh upgrade.
Nice. Ting, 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 ting. Nah, chill my big boy. Need a tanker on. Come in front just to tank. Let's go buy tikus. Ini banyak cost le. Oh, boleh. Ini 5-4 lah bang. Pai tikus orang kill dia. Dapat 1 point dia. Mana tu motif? Gila, mantap isap. Tengok pai power. Boop. Burung mai. Increase one. And then I use this. You want. Ini kalau 70 plus 10 jadi 80. 80 lepang bom. Ah, sweet. Satu-satu. Boleh, boleh. Alah apa mah keluar cari zat. Weh. Oh, RGB host. RGB host. RGB host 40 plus 20 because my weakness. 40 atau 50. 50 boleh tahan 3 round. Boleh lah. Weh, cari kuda lagi. Banyak lah kuda. Hehehe. Paper tag banyak kuda. Wah, apa ini? Banyak energi. Wah, 60. Wih, sakit. I think my tag tarakan ya. Oh, tak ada ya. Tarakan. Oh, iyalah. Ini mati dia lu. Pakai ini. Ciao dulu. Bishop tak boleh dia. Mati dia, Bishop. Obat go. Obat use a skill. To try off. Drive, which one? Oh. Kena halau lah. Kena halau. Jadi tak keluar. Chameleon. Weh, tak ada. Kuda, kuda dai leh. Whatever, tambah keluar lah dia. Takut lah. Sampai dia takut. Bishop. Okay lah, main ada bishop. Nyeh, tak tarakan dia lagi. Kosong. Empang kita satu mati. Mana feeding minya? Apa feeding ni? Apa buat? No one stand out Charizard. Mana tadi dah bang? Tu ada dua shiny minya. Alah, GP kuda lagi. Sudah pay still can always. Alamak, GP kuda bang. Mana Charizard? Cari-cari Zed. Nokat in the tank. Kalau nokat in the tank. Ini tipu punya cari Zed lah. Alah cari Zed bang. Sama tengok lu punya shiny golden. Cari Zed. Wah, apa bolo. Boleh tahan 2 round, 3 round. Boleh lah. Force come out lah. Yelah. Force come out kan? Boleh. Force come out sajalah. Pertama lah. Jalan. Pertama aja. Drive off. Eh. Your card also can, right? My card also can. Yo, tengah aku punya mana card Charizard aku. Mana Charizard kau? Takde. Saya buang takde. Apa takde? Tak keluar. Kak aku dah habis lah. Aku punya deck. Deck dah kosong. Eh, Charizard. Charizard aku tak keluar. Tak keluar ke tak? Kalau tak. Apa ni? Apa mana ni? Oh hit. Oh, apa hit. Lolo lah, mana Charizard wey? Charizard mana? Kata mampu kan. Eh, kakak nak ambil. Tangkap dia. Ah, Charizard. Bentar dia. Oh. Boleh lah, boleh lah. Kampai lah, kampai lah. Ah, ini Charizard sama damage. Tuan. Wah.
Sohail. Pot. Kamu boleh tanki yo. Jadi KFC dah main buruk. Wah, main hack kau ni. Wah, yang sakit lah. Charizard cheating lah. Hai, dai leo. Wheel clutch. Kalau dah Charizard dai. Ini pay to win deh ni. Apa lah. Ini mati leo lah. Bishop. Yalah, kau lah Bishop. Kau dai lah. Eh, aku tekan Bishop lah. Oh, night time lah. Discard di back hand lah. Kan lah, kan lah. Discard dia punya. Discard kah? Discard. Itu 40. Ini everything one shot lah, the fuck. Boleh lah one shot kok. Ambil lagi lo. Sakit-sakit sikit bang. Oh, mana satu tangan? Oh, kena buang. Oh, apa ini? Meme. Ah, one shot lagi. Bang. Tang kena. Oh, gua ada Charizard. Tunggu sampai last mini baru kelar. Aduh. Eh, ini tinggal wayang. Tengok kampai. Last minute tu. Itu sudah habis lu punya deck. Takkanlah tak datang. Betul-betul bawa sekali tu. Ayuh, kalah sekali. Apa jadi? Eh, tu lu ada apa? Dua-dua Charizard. Aku buat satu eh. Semua itu. Letaklah. Keterang. Kan boleh beli ni. Tak dua boleh kan? Aku automate AI aku so AI susun deck tu jadi kan tu. Oh, kau susun lah sendiri. Boleh susun. Too stupid man. I'm too stupid for that. Susun kau punya deck. Letak Charizard. Ayah lah. Ayah ada dua lah. Macam Charizard ada dua. Tapi ayah kau ni kot. Ayah tak ada camin dia dengan itu. Tak ada camin dia dengan camin dia. Oh, ini one jamin tu kurang satu. Nine tail. Mana land? Mana sini land? Mana land? Tengah sebelah lah. Main Genshin lagi. Iya. Tadi aku tengok main Genshin. Main kuda-kuda ni. Rupanya kuda-kuda ada GB punya. Macam kau. AGB punya oi. Apa ni member? Apa kata bawa yang golden kau punya ni? Aku cakap auto deck. Aku tak susun apa-apa langsung. Letak golden lah kau. Golden kau. Ah, you see the apa Ashraf punya. Ashraf here. Ini community showcase. Ada bukan ini. Ana pai punya. Ah, ni pai punya. Teh, ada goldennya. Ah, gelap bukan golden punya. Golden. Tak bawa. Yalah, member tak bawa. Member bawa ini. Same kan? Same lah. Same. Just ini art different. Art different. Itu paling mahal punya le. Walau, member apa itu? Eh, iya cari dah paling bawah ya, paling mahal. 2500. Wah. Member ini. Member paling mahal punya cari dah tak keluar. Kelah ini 1500 nya. Eh, apalah ini. Ya, itu sendek. Patut aku buat dua, senang sikit peluang aku nak keluar dapat cari Z kan. Haah. Bawa eh. Go use Pikachu cepat. Main Pikachu macam tai. Pakai lo. Tai baru best. Main Pikachu tai ya sampai tara bawah itu. Let me show you my Pikachu mana. My Pikachu tai le. Harus search ya. Oh yeah. I don't have the specialnya Pikachu. Nah, macam Sohail. Set punya. Damn fat. What the fuck is that?
Ah, ini lah, ini Mikyu. Ini nice. Everyone get one. Get for free one. You just need to play ni. Ni Pikachu macam tak boleh lawan punya. Memang tak boleh lawan punya. You play this one, you get free Pikachu punya. Nah ni. You get ada Pikachu Mankey Clefairy Lapras EX. Pikachu yang boleh lawan this one lah. Ini the first one punya. Nah this one. Tak boleh nampak. Not obtained. Ini kuat. This one. This one strong. Test 30 damage for each of your bench. So what are you? Apa? Yang tadi yang for bench Pokemon kat mana tadi? Apa yang yang tengok skill lo. Tengok skill kan ni. Katakannya. Katakannya. Tak masa aku kat yang ada untuk for bench opening tadi tu. Yang ni. Ini Pikachu. Pikachu or EX. EX. Damage for each of your bench. Electric. Ini kuat lah. Ini 90 damage. Maknanya pom. Aku tak ada langsung EX. Sama lah. Ada Blastoise. Ada Charizard. Ada Venusaur. Tak ada Pikachu EX. Ini pun ada. Ini tetap apa benda ni. Why EX? Buka macam bodoh. Tanki ya. Ada sekali. Tapi tak boleh retreat lah. Retreat emang 3 energy lah. So high lah. Ni okay mah. Easy use. Easy use lah. 1 energy ni. Boleh pakai ni. Tapi banyak sya. Tak boleh retreat punya. Ni highlight. Ni je nak go see sama ada Pikachu. Siapa lah ada Pikachu. Oh ini ada botol tu. Oh ada Metapod. Hewan leh. Metapod. Ini Metapod. Stami Charmander. Ini Charmander. Should I get red? Go lah, go take. Take lah. Ini kacau nya. RNG. Tengok mana satu dia pergi. Okay lah. Charmander ya. Yung. Gimana? Which one you think? Oh, aku tak ada IV sword. Check him out. Second one lah. Cipai dia. Kembang. Salah. Mana pergi? Bawa Raisa. Okay lah. Never gonna get. Yolah. Macam benda. Ini main kartu. Keep still punya. Mana you need the ni. Mana energy punya. One day kan. Yeah. Mau lagi ada siapa punya ada? Squirtle. Macam Mendel eh. Ini ada Pikachu tapi mati. Go. Tiga lah, tak ada lah. Mahal. Tiga lah, tiga mah pakai sampai... Sampai ada goal semua pakai. Sayalah. Tak cukup. Kepul Gyarados. Gyarados. Aku boleh letak Ibiso. Kenapa Ibiso? Aku dah ada Bubaso semua. Itu yang evolution kedua tak ada. Ada. Bubet. 52. Aya. Di mana ini di body wag. Kakuna. Pedavice Kakuna. Sepuna. Kakuna. Apa tu? Oh ni. Kakuna. Yang ni Kakuna. Kakuna. Oh kan namanya apa? Bibrin. Dia ada Ivysaur dengan Kakuna. Dapat Kakuna. Hah? Oh. Ni pilih card daripada Kakuna boleh jadi ni Bibrin. Bibrin kuat juga. Masalah aku tak ada. 70 for one energy aja. Banyak kuat.
ano? Anda 20 HP. Banyak tank heal so. Apa ya? Ivy's Venusaur. Venusaur ada satu saja. Dia boleh heal punya OP ya. Lepang napa heal tepi. Ya, so aku tahu aku ada masalah tapi Snowlight ada. I don't think I got Snowlight mana? Novel type Kaladas punya. I don't think I got Snowlight. Snowlight ada, but tak ada. Apa yang kita aku tengok salahnya. Okay. Wow, they can make you sleep, eh? Jigglypuff. Eh, Lickitung actually quite OP punya. Save a coin until you get them. So if you're lucky leh, you can keep time 60. Dia berhilang. Ha? Dia berhilang. Dia berhilang pula. Kalau isi. Sedih ni lah. Lickitung. I see before someone attack sampai apa 300 lebih. Hehehehe. Eh. Because yeah. Alah, your time 60. The coin you keep flip dapat hehehe. Bam! One shot, bye-bye. If first time tak ada zero damage lah? Ah, if first time tak ada, I think zero damage. Play a coin until you get the bullish hit. So if you tak ada, then you surat tak gila. Hehehehe. Three cost eh, mahal lah. Mahal lo. Eh, jiggly puff. Eh. Jamin dia aku 4 cost eh. Sakit. Jamin dia. Charizard. Charizard memang lompat. Tak ni kau kena combo dengan siapa dah? Burung tu. Kau ada burung eh? Burung mana? Lagi dari punya. Tak ada. Yang api tu. Sebab dia tu dia bagi kau ni energy. Mana lah ni Moltres. Moltres EX. Nah, this one. Pay 3 coin, take an amount of energy from your energy equal attached to your bench. So ini bagi kau punya Charizard. I go find bonbon. Okay. Wah. Last minute dah bang. Last minute, itu memang last card dah bang. Apa kata ada GG dah. Pascal pun tak ada, memang deck kau koyak lah ni. Nanti share aku video epic clash aku. Boleh. Aku send kau file. Tapi kau kena kau edit lah kali ni. Last minute ya. Kau main eh dia punya tu. Kau tak ada. Even aku baik sekali kena bantai. Tadi pun kena bantai enggak? Apa? Sakit pula kena bantai. Bermenang sekali. One more time. Win one more. Kau buat metal lu. Metal? Aku buka bawah air ke? Ha. Kau buat aku metal lu tadi. Aku buka tukar. Dah tukar kot. Kau dah tekan tukar lah. Ada air. Betul lah. Baik. Betul lah. Aku pakai metal koyak. Memang mati bang. Jangan raba. Janganlah elektrik pula. Tadi elektrik. Betul kap. What deck you play? Batangnya orang FK lama. Cubone. Fighting. Cubone tak ada damage. Biar aku build aku punya energy slow lah. Ni dia cakap dia dekat you boss dia. Ha? Siapa? Tu enemy. Berani ya tak kebon ni situ. Ini lama lagi. Alah mesti aku selalu kencing ya. Oh dapat. Woi, papa banyak relaks lah. Cepat siap.
Mampu kau terus. Hai. Bapak, bapak terus mesti dia. Gila ya. Nak lawan eh. Tu pun kau mampu kau. Bapak ini. Abang, bapak ini. Tak pun rumahnya. Koyak member. Koyak lah po. Tak apa, nanti aku bagi kau satu thank you. Koyak. Thank you for giving me easy beat. Tu pun lah eh. Miss ni. By time limit bang. Apa ni, apa ni? Oh ya lah. Kapal. Tak ada. Main apa bang? Apa yang beli dok? 80. Kau kena upgrade lah. Kau punya sen. Satu. Oh, member tanah surrender eh. Steady eh. Dekat lain ni. Alik. Mari sampai. Abang, kau 10. Kau nak lawan sama bini. Aku bagi kau chance pun tak jadi. Aih. Oi, sambung weh. Member power sambung. Mantap, member nak sambung. Ah, bagi dia ganjil sikit. Tarik dia punya belakang gerak kan. Aduh. Apa? Tanah trender. Steady siap member ni. Jadi kalau Q-bone dia boleh jadi apa? Yang mohok tu boleh lah. Ada chance lah. Kan dia 80-80. Boleh. Ni tak ada. Mati bom. Oh. Upgrade bolehlah hidup sehari lagi. Tadi boleh je aku tarik dia punya ni keluar. Bunuh dia. Memang goyak dia terus. Kadel Sabrina, kau tak ada. Apa dia satu je. Satu pun cukup opsinya. Ekal ambillah, tak kisah pun. You apa yang shuffle je? Shuffle lah. Wah, oh, hati kuno lah keluar. Kenapa mampu ni? Keluar hati kuda lah, tunjuk dia. Tunjuk kat tengah dia. Kena tukar? Tukar lah. Macam lah aku takut kena tukar pun. Lepang lah. Kalau kan nak. Satu je pun. Habis lah. Member, member tegur ni. Ambil ni. Alah, squatel aku. Kau kaya dan dari channel, tunjuk dia. Kau bantai dia. Kau bantai ya. Ambil lah, bang. Apa kau nak? Apa yang kau nak? Nak main tukar pun boleh. Tukar lah. Cubun lagi. Kena mohok. Cepat lah mohok. Kena mampu lah. Satu saja ni. Satu point je bang. Satu point je bang. Kan kalau cubun pun mati kan. 80. Minus 20. 60. Sama kan. Alah, sepeta aku dah mati kalau tak boleh main. Main Platoy lah tadi. Nak ganjing eh? Buka je dia ni hak sikit. Dia lah. Mampu bulu, cacar. Haa ni, ambil eh. Take this, I give you this. Upet.
I give you ice wing. Boom. Gajing lah tukar-tukar. Bodoh. Disrespect level 100. Babi. Tadi gue beli aja aku tarik dia punya tu keluar. Ini koyal. Aduh. Ay, rank up dah. Satu ya, bronze. Elah, hilang lagi. Tah. Hilang amalan. Mana nih? Hilang kan? Hilang. Hilang. Hilang terus? Tadi bukan tengah main Genshin ya? Masa aku tengah fokus ke lawan Pokemon, dia dah hilang lah. Tak apa sih hilang mana. Oh. Tapi dia masuk stream lah. Pun. Game. Makan ke? Pergi makan. Lewat ya. Ada deh apa yang bagus? Oh, kau tak cakap deh aku? Tak boleh. Yang boleh tengok ni je. Apa? Coke. Benda coke. Benda ni. Oh, ada deh kena eh? Aku suka buat deh. Tak main eh, dragon egg. Aku perlu bawa 2 elemen tu. Yang deck dia memang kena main colorless dia. Kalau tak ada satu cara. Ya, macam cousin aku main dia. Dia tak, dia ada satu cara dia boleh main. Kau main letak ni yang ni Weezing. Kau bawa Weezing tapi kau tak ya bawa dia punya energy. Kau cuma bawa yang elektrik dengan air je lah. Sebab kau boleh letak ni poison. Skill kau tak payah pakai energy. So dia letak ni untuk tank. Tank sampai dia punya Dragonite dah ready. Tu dia letak lah tu. Atau kau boleh letak ni? Ni aku tak ada. Kogah. Put your mock or Weezing in active pot. So kalau kau punya ni dah mati, kau pakai ni. Tarik balik pergi kat tangan tu. Dia hidup balik. Boleh tengok kat sini. Tak nak lawan apa? YouTube. Tak nak kan? Boleh berubah. Ni memang main-main tukar-tukar lah ni. Aku tak suka dok. Go first. Go first macam tai kan? Lalu kena lempang dok. Aduh. Tai kan? Tak suka go first ke go second? Aku rela go second. Go second lebih. Habis satu Pokemon dulu. Ikan. Ikan boleh. Aku go first macam tai. Orang dapat energy dulu. Aku tak dapat energy. Macam bodoh. Kalau Elia aku dapat energy, okey. Go first tak ada ni. Go second ada energy, boleh lempang terus. Banyak bodoh dah. Alamak. Mampus aku nak. Lempang aku sekali, aku boleh transform. Lalu aku jauh. Aku nak build up dulu eh. Build up dulu, boleh. Boleh lah, bagi kau satu. Kalau lempang aku tak mati. Aku 50. So
aku poison kau lu. Katakan tukar kan. No, you never change. Tak mau. Oh bro, besai bu, wila 80. Apa? Nak tengok, dia dah mati dah. Dah mati. Pakai ni. Oh. Alah, dah lempang sekali lagi. Oi, Jan. Alah, dah sekali tidur. Tak, hilang. Hilang. Senyap eh. Banyak macam eh, hilang. Kau ada sebelah tu. Oh, nak masuk kat sini je. Member diam je. Ya, bro. Member diam. Hilang macam. Awek call lo, kasi. Tak aku hilang kena kan. Ah, main kot tu ni. Bentar. Pokemon lah. Tadi aku lawan dia, Jan. Lepas tak ada. Member cari Zai. Oh, boom. Pakal mah. Yu-Gi-Oh best sikit kan? Ini ni laju sikit. Yu-Gi-Oh lama lah sikit. Yu-Gi-Oh slow sikit. We can play. Slow sikit. Busy. Tengok ni nak mati kan? Nak mati aku tarik balik. Wow. Tak ada damage dah. Easy. Easy. Itulah tak balik. Ya aku yang kan ada kat yang mahal lho. Blizzard kan? Mahal lho. Aku punya tadi ya. Blizzard tu kat betul lah. Kat betul ya. Tak betul mahal. Yang betul. Sini pun mahal. Pada game. Kat betul mahal lho. Mahal. Dua poin boom. Aduh ni sakit ni. 40 lah. Ush. Sakit. Buka. Boleh tukar. Bukalah. Ambil kau. Buka kau. Eh, tak. Mana satu? Wah, oh, mati kau. Nah, nganjing sikit letak benda tu. Bot ni bodoh. Oh, kalau lagi. Mampus. Menang si. Main tarik-tarik tu. Kopi je. Win 10 versus battle. Kan tadi aku dah buat lah. Boleh. Tak ada day apa lagi yang kuat. Kenapa ya? Ada hilang apa ya? Hilang ke? Hilang gak? Bertahan. Oh, ada apa masalah ni? Ingat kau hilang kan? Aku FK tadi. Mana kau pergi? Hah? Mana kau pergi? Ini aku punya. Aku pergi naik. Oh, land. Mana land ni lah? Ini aku on call. On call je land. Kau on call je tu. Tadi kau ada masuk. Aku punya ni. Ya dah, dengar kau punya locok. Pak, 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 pak. Kau lah sebenarnya dengar orang locok lah. Ini aku punya eh. Yelah, kau punya lah. Tepik kan? Tapi tak nampak kau punya dek. Boleh. Kau nak ajak kau si S. Hari ni apa buat? Dia dah buat X. Yes. Kejap si S, kejap Epek. Mana tu ya? Sama tersaga je lah. Kau tersaga? Tersaga. Ni nama apa sih? Harry Cucumber. Meski ku bertahan. Tapi member ni golden sih. Weh, Misty ya. Oh, cute ya. Lawa gak? Weh, Snorlax tu. Nah ni lah, ni yang kau nak. Ni kau perlu. Flip trick coin. Ni better dari Misty.
Dah dia flip 3 coin terus. Mesti dia flip satu-satu. Kalau tak dapat, tak dapat terus. Ini at least kau garanti boleh dapat satu lah. Kalau lah kau teruk sangat ni. 3 coin. Rasa aku boleh dapat. 3 pun tak dapat. Tak lah kan. Ini kat Jepun. Aku ada curi satu kat Jepun. Main dalam malam. Bukan curi pun. Kau just tarik nak dia sama kan. Cuma aku rasa kira orang tengah malam aku rasa. Main juga ni game ni. Bukan je tak main lagi tu kau. Aku main tak main lah. Dia invite kita semalam. Ya ke? Ya kan. Eh, Jan, you learn chase kena pack. Kau tengok kau main. Tengok play aku pun ke? Bye. Hmm? Play pun. Apa? Apa? Tak dengar apa-apa tu. Buat tengok, mau tengok play kah? Play, play. Play? Betul. Okay, play. Kau dengar apa? P-L-A-Y. Play. Tak, play. Play. Aku kan dah tengok Ijan play gameplay punya attack. Rupanya bukan. P-E-L-E-Y. Play. Kamu kah? Hitam dong sana. Play dah tengok. Aduh, pai ni. Aku tunggu tu pai ni. Dia ambil Octane. Oh, ni French. Kat French ni. Folha Navalha. Fiore Cimento Gaigenta. Acaca friend je. Acaca friend je semua ni. Aduh hai. Yorin si. Kau dapat cover macam mana? Kau kena tukar muka kau ni friend lah. Kau add friend kau boleh curi dia punya tu. Tentu kau boleh ni je. Hari tu aku curi yang mana dah. Oh yang Ekan. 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 Mana aku punya Ekan? Ekan. Go be. Apa elu tu kot? Ha ni. Tu kan ada apa ni? Apa? Jepen. Oh, bawah ni tak ada apa je. Don't drop. Bawah. Apa Jepen? Ni kau curi ke kau pinjam aku lah. Ya, biar dekat sikit lah. Aku ambil dengan. Ambil yang sama dengan member je kan? Haa. Dia kau curi pun kan? Haa. Pergi sini, pergi sini. Aku ambil dari yang orang Jepun tu. Pergilah end orang Jepun. Nggak dapat ni. Kau punya Wonder Pink kau boleh ambil orang Jepunnya tu. Aku ingat ada satu version ni English. Ah, deh, tengok. Ada. Kau add orang Jepun, enggak dapat benda Jepun. Nah, ya. Biar aku tak tahu dah ni. Lagu apa ni? CHT. Kina eh? Ke apa ni? CHT ni. First time ni. China CN ni. Ya doh. Ada Spanish, ada French, ada German, Italy, Portugal, Japan, Korea. CHT. Wah, saya Rizler ni. Entah apa ni. Fandom text. CHT. Pokemon menyeleng gue. Pokemon, Pokemon, dimana kamu carimu? Dimana Pokemon? Tempatku. Pokemon, Pokemon, dimana kamu? Aduh ni. Jadi pilihku. Sedap weh. Belakang kita ada orang fight tu. Lagi. Yeah, jom. Member kita dah merayap lah. Merayap. Kau ada random. Random bodoh lah korang. Uish, orang Jepun man. Lawan orang Jepun. Boleh lah misi. Go misi go. Pokemon Pokemon. Woi Mewtwo. Mahai dia. Dan ambil ni dulu. EX lagi member.
Ni Misty ni, kalau aku ada tiga boleh lah. Kalau tak ada, pisang lah. Apa bodoh dan? Satu. Satu. Oi, kimba belakangku. Bodoh lah. Satu ya. Aku dan. Sudah dah. Tentang. Hey. Misty lagi. Boleh kah Misty? Tolonglah Misty. Lagi dua biji. Wah, dia terkejut aku. Tepuk. Aku tak nampak dia langsung untuk ada kat atas. Satu. Dua. Ah, boleh lah. Dia turun tu. Babi, dah aku tembak jauh, saya kena tembak aku dah. Boom. Nice. Boy, Ryan. Boy, labu. Boy. Member tu leave. Member leave. Di member. Teng, teng. Ambil ni lah kau. Kena letak kulit. Kata kita ada orang lagi, aku dengar. Sial aku, buka botol lah. Dia dah atas jalan ni. Aku lah, macam bodoh je. Kita yang ni. Jadi ni. Haa, rumah ni. Kuat sial ni, tak pakai kaki dia. Mati kau. Bye bye. Begitu dulu, mentul. Alright. Ini atas kalau tu. Satu ni. Ada lama bangunan ni. Crack budak. Ya, okay, aku tu crack juga. Tiga orang lan. Tiga orang. Aku dua atas, aku atas sekali ni dekat sini. Dia turun.